Jilid. Kereta baru cat, apa lagi ni nak buat? Itulah tu geng. Korang kena tengok video ni sebab Zik buat kolaborasi dengan Graphics untuk cuba risiko design yang ingin Zik try ni. Kalau tak berani cuba, siapa lagi nak cuba kan? Jadi Zik cuba try dan saksikan video ini dengan Zik. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Okay geng, kita dah sampai ke Graphics. Alright, Graphics. Okay, Zik lupalah cerita side mirror ni Zik buat warna nak cakap silver, tak silver juga. Dia macam AMG grey kot, tetapi dia wrap satin. So sekarang kita nak jumpa dengan Abang Azmi. Kita nak cerita pasal apa yang Zik nak buat dekat wrap Peter. Assalamualaikum. Busy lah brother ni. Hey, ayo, Nono kena rakam. Tidak, Nono tak nak rakam. Korang, apa, Big Boss, Big Boss. Okay guys, ada extra yang Zik nak buat. First, Zik nak buat nombor plate. Tapi nombor plate pun Zik nak buat depan ni yang ada MG3 hub. So, belakang Zik nak buat jahat sikit. Sebab, besar sangat lah nombor. So, Zik nak buat ni, nak buat jahat sikit. Jadi yang ni pun Zik nak buat yang masuk kiranya tanam dalam dia punya nombor. Sebab yang luar ni, dia nak basuh dia, daki dia susah guys. Korang tengok ni dekat B ni kan. Zik tak boleh sikit tengok daki-daki ni. Jadi dia nak tukar ni, lepas tu Zik nak buat ada tulisan MG3 Hub juga. Lepas tu Zik nak buat ni sekali dekat Graphics, iaitu stiker ni lah, stiker MG3 Hub ni. Dengan modified itu pasti yang terbaru, 50 pieces, yang tu Zik akan jual. So nanti kalau korang nak beli, nanti Zik akan bagi tahulah dekat Instagram ataupun dekat YouTube. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck, can't stop, unplug. Extra kalau korang nak buat nombor plate dekat sini, dekat Graphics ni boleh buat guys. Macam-macam boleh buat lah. Ada banyak design, tapi Zik buat nombor custom sikit lah. Lebih kurang je lah macam ni. Lepas tu korang boleh buat warna juga, warna silver. Ini adalah contoh timbul guys. Contoh tak timbul, macam lelaki kat depan ni. Contoh tak guys, okay. Contoh yang tak timbul, tanam dalam, okay. Macam ni guys, nampak? Zik buat macam ni sebabnya bila kita nak basuh, senang. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind feels. Akhirnya yeah, sampai juga. Sampai juga eh. Dah pukul 4 guys. Memang memang cerita dia Zik duduk malam kat sini. Bermalam kat sini. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you finally see. Whoa. It's taking over. Damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuff. Buat lagi satu, untuk letak ke depan plate ni. So nanti kalau Zik parking dekat mana-mana auto show ke ataupun show car kan, kita letak je ni, untuk tutup nombor plate. So ada orang tanya, nombor plate macam mana boleh ikat kat sini. Yang ni Graphics buat juga. Cumanya korang kena tanya lah Abang Azmi berapa harga dia untuk buat ni, sebab dia custom. Kat sini ada lubang, jadi yang ni Zik pakai plate macam tutup untuk screw dia. Yang ni nama dia Carmate Japan lah, dia tutup macam ni. Harga dia pun Zik tak ingat dah, Zik link je kat Shopee kat bawah, korang boleh tengok. So Zik ikat screw daripada belakang, jadilah macam ni. So yang ni depan ni Zik tampal saja. Jadi senang lah, auto show nanti ataupun show car kan. Macam ni je lah, lepas tu nanti buka je yang MG3 Hub ni, settle lah. I just need to feel like the end's inside for me, but let's be really, real anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck. Can't stop, unplug. Feeling overwhelmed. I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts. Apa yang penting? Okay guys, jam sudah menunjukkan pada pukul 10.35 guys. Zip memang terima kasih abang, sanggup OT semata-mata untuk siapkan. Tapi korang tak nampak lagi guys. Tak nampak lagi, tunjuk benda dulu. Tak nampak lagi. Okay, alright. Jadi saya akan persembahkan korang kereta rap baru daripada Grafik guys. Memang Zik cakap terima kasih lah Grafik sampai siap OT lagi. Kalau ingat sebenarnya nak sambung esok, tapi disebabkan nak siap juga, memang akhirnya siap. Korang tengoklah sendiri. Belakang ni guys, garang gila tu, kena dengan body kit. Ini baru namanya kereta MGT Rehab. Kita pusing sikit, right? Ini panggil dia satin dark blue guys. Satin metallic dark blue. Kalau korang tengok dekat-dekat, okay, dia macam ada metallic sikit tapi dia satin. Ini dia guys, warna dia. So bila Zip bosan, Zip boleh tengok kat sini. So Zip bosan tengok kat sini kan, rasa nak tengok kilat-kilat sikit lah, Zip pergi kat sini. Pergi dekat side ni. Kalau Zip bosan pula, pergi side kat sini. Sebab tu lah Zip buat two face. Lagipun kita tengok depan dulu, nanti Zip cerita lagi. Okay, ini ada brother Aman kita. Patutnya dia ada bola malam ni, tapi dia sanggup korban. Terima kasih tu Aman, terima kasih tu. Okay, ini adalah view depan guys. Bulu Roma Zik. Steamo. Memang steamo. I've been feeling weird. I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real. Anxiety can foggy all this stuff. Hey, geramnya tengok. Aduh, lawa doh. Tak benda ni nak buat, risiko dia apa tau? Okay, kalau orang buat two face, warna dia selalu dia buat lah. Contoh macam hitam, merah. Warna-warna yang menyelah lah. Contohnya macam putih, hitam. Tetapi sebab Zik nak cubakan kelainan, Zik nak try buat risiko Zik. Zik buat warna contoh Zik dah cat warna biru. Tapi Zik nak buat juga warna biru, tapi biru satin lah. So dia macam ni. Jadi bagi Zik, dia nampak clean tapi garang guys. Dengan dia macam compliment kat sini, nampak lining silver. Memang Zik cakap memang garang lah. Ini daripada jauh orang dah boleh tahu dah ini kereta MGT Rehab. Tengok. Memang garang guys. Okay guys, kalau korang nak tahu brand apa ni yang rap Zik pakai ni, brand rap ni adalah brand Yajiu, Y-A-J-I-U. Dia punya material dia bagus, boleh tahan 3-4 tahun. Kalau parking panas, korang mungkin boleh tahan 2-3 tahun macam tu lah. Tengok pada penjagaan. Tapi memang Zik tanya dengan Abang Zmi, dia kata rap ni antara rap yang bagus, macam nak ke arah tech rap lah. Jadi dia bukan OEM yang macam tak okay punya, Zik ambil yang okay punya. Harga harga tu korang kena tanya dengan Abang Azmi, sebab dia punya kualiti semua lain-lain. Macam Zik buat ni,
half ni dia dikira macam okay, kalau harga full rate contohlah dalam RM2,500, so korang bahagi dua lah, itu harga dia sekali dengan lining, itu harga dia lah. So kalau korang nak buat macam zig ni, macam half ni, okay, korang kira macam contoh full rep RM2,500, full rep RM3,000, bagi half RM1,500, macam itulah harga dia. Okay, jadi ini memang Zik cakap daripada tunggu stiker nak sampai tunggu stiker nak sampai pun pukul 3 lebih macam tu, duduk kat sini kan, buat kerja benda semua, dan akhirnya alhamdulillah pukul 10 lebih macam ni dah siap guys. Memang Zik cakap puas hati lah. Memang kerja grafik Zik cakap tak pernah, Zik memang puas hati lah. Zik pun dah tak tahu nak cakap apa. Memang diorang lah yang dapat merealisasikan impian-impian Zik yang buat macam ni, berani macam ni. Itu saja guys daripada Zik. Semoga video ini bermanfaat guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Modify itu pasti guys. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Psst, tak apa bang. Tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik, dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.